Assalamualaikum guys. Macam ni lah keadaan. Kalau musim hujan kat sini. Lepas tu bila bukit, tanah pula, tanah putih. Nah, memang licin lah. Kalau bawa lori beam, memang naik bukit ni kalau ada buah memang tak naik lah. Lepas tu masalah yang kedua pula, bila hari ni potong kan, bila hari ni potong buah, pagi esok budak TKI nak loading buah tu pagi esok, tapi bila pagi esok tu hujan lebat, dia orang nak loading pun tak boleh sebab hujan lebat kan. Tapi ada yang degil tu dia orang masuk juga. Tapi mana yang tak masuk tu, kalau dah buah dah tertinggal satu hari hujan lebat, dia akan jadi macam ni lah, biji dia akan gugur. Dia akan gugur. Tu tengok, dia gugur nampak. Dia gugur lah. Banyak yang gugur. Tapi bagus dia, dia berat lah sebab air kan. Tapi bila nak loading, biji-biji lerai dia memang berlambak lah. Okay, jom kita tarik beam ni. Beam ni kalau tak hujan biasanya dalam 6 ton. Tapi kalau hujan, buah dia dah basah, boleh dapat 8, 7 sebab berat kan.